Perpaduan dan keharmonian di kalangan rakyat dan penduduk yang berbilang kaum dan bangsa di daerah ini khususnya kelihatan begitu jelas sekali dengan adanya Hari Keluarga Anjuran Majlis Perundingan Mukim Bokok yang diadakan baru-baru ini. Antara matlamat Hari Keluarga ini adalah untuk memupuk rasa muhibah di kalangan penduduk kampung di samping mengukuhkan lagi hubungan silaturahim, permuafakatan, kerjasama, tolong-menolong, hormat-menghormati serta menanamkan sifat berdisiplin dan tanggungjawab dalam semua perkara. Pelbagai aktiviti-aktiviti yang menarik telah dipertandingkan bagi penyertaan orang ramai yang berkunjung, antaranya ialah wakatan amal bertaja, sukan ria dan perlawanan futsal. Aktiviti-aktiviti ini merupakan acara sampingan bagi memeriahkan lagi sambutan Hari Keluarga yang julung kalinya diadakan oleh Majlis Perundingan Mukim Bokok tersebut. Lebih 200 orang peserta telah menyertai Wakatan Amal Bertaja 2011 yang berlangsung di kawasan Lapang Dewan Kemasyarakatan Mukim Bokok. Wakatan Amal itu berjaya mengutip derma sebanyak RM232 dan hasil kutipan itu akan dibahagikan kepada tabung anak-anak yatim dan tabung dana Majlis Perundingan Mukim Bokok. Laluan wakatan bagi peserta-peserta tersebut sejauh 2.5 km yang disertai oleh semua lapisan penduduk dan masyarakat serta ahli-ahli jawatan kuasa, Majlis Perundingan Mukim dan Kampung Daerah Temburung, penghulu-penghulu mukim dan ketua-ketua kampung. Sementara bagi aktiviti sukan ria pula, ianya terbuka kepada orang ramai. Lebih 20 acara sukan dipertandingkan bagi penyertaan dikhususkan kepada semua lapisan penduduk dan masyarakat di daerah ini. Antaranya membuat ketupat, memancing berhalangan, memindah guli menggunakan candas dan banyak lagi. Selain untuk memeriahkan lagi projek Hari Keluarga, ianya juga bertujuan untuk mengeratkan silaturahim di antara penduduk di daerah Temburung di samping menggalakkan mereka mengamalkan gaya hidup sehat melalui sukan. Manakala bertempat di gelanggang futsal Dewan Kemasyarakatan Mukim Bokok, telah berlangsung perlawanan futsal terbuka Temburung bagi merebut piala anti dadah sempena memperingati sambutan Hari Dadah Sedunia yang dianjurkan bersama oleh Biro Kawalan Narkotik dan Majlis Perundingan Kampung Biro Belia Rancangan Perpindahan Negara dan Skim Tanah Kurnia Rakyat Jati Kampung Ratai. Kita dengarkan penerangan lebih lanjut mengenai perlawanan futsal terbuka ini daripada Awang Syahrum bin Haji Abu Bakar Putih, Pegawai Narkotik Cawangan Pendidikan Pencegahan Dadah, Biro Kawalan Narkotik. Jadi tujuan utama futsal hari ini diadakan adalah untuk mengumpulkan belia-belia yang ada di daerah Temburung untuk bergiat
aktif dalam sukan, yang mana secara penglibatan, secara tidak langsung ia akan menjauhi daripada aktiviti-aktiviti yang tidak sehat seperti dadah. Jadi alhamdulillah, walaupun ya pertama kali diadakan di daerah Temburong, jadi penyertaan keramaian pesukan yang ikut menyertainya ialah sebanyak 17 pesukan. Dan saya sebagai projek koordinator amat berpuas hati dengan sambutan tersebut. Dan insyaAllah perlawanan ini akan dilanjutkan sehingga tahun depan dan menjadi sebagai salah satu projek tahunan Biro Kuala Narkotik. Format perlawanan ini adalah mengikut format yang ada yang di, seperti di, si, diadakan. Perlawanan futsal di tempat lain juga. Jadi selepas ini kemungkinan ianya akan dibawa ke peringkat lain di bagian daerah-daerah lain. Jadi perlawanan futsal ini merupakan acara samping. Jadi secara kebetulan acara ini bertemu dengan acara keluarga di kampung Perpindahan Rata ini untuk melihat kejohanan ini dan juga beliau supaya memilih sehat dan bebas daripada sepkan untuk anti dadah. Kami Biro Kuala Narkotik adalah amat-amat mengalu-alukan. Semoga akhbar antara satu dengan lain.